taekwondo, ambil black belt tali pinggang hitam, ambil di Tokyo. Hebat dia. Bang. Oh, guru taekwondo black belt. Tapi dia takut nak kahwin seorang lagi. Nampak? Dia kata, apa mu takut kan? Bini aku tak boleh. Apa? Mu black belt kan? Tahu dah, tapi bini aku black belt. Mana tak? Ha. Dah. Nah. Ha, tu kata, tak ada susah lah ropang memang. Neh. Pandai main golok ni. Ho, oh, kalau kubah dia pegang gitu. Seko kubah tiga piku. Bunyi. Kubah. Takut. Orang panggil pok leh kubah. Dia lalu je. Kubah berok. Takut. Orang ada ilmu kubah. Tak? Nyekuik di bini. Logoh kain pok leh. Nampak? Lari naik atas rumah. Golok pak wana. Ulu pak wana. Tak? Itu kelebihan orang puang. Tak?